Ewi, kamu gimana nih? Bapak mana? Inilah, saya lagi cari dia. Cari bapak. Bapak gimana? Tadi saya sibuk sidai baju. Saya dengar pintu depan ditutup. Saya keluar, bapak udah pergi. Saya lihat kunci letterbox sudah nggak ada. Saya pikir bapak ambil surat. Udah setengah jam nggak pulang, saya turun. Saya selalunya turun, bapak lagi duduk di bangku bawah blok. Tadi nggak ada. Kamu cari di mana? Blok depan, blok belakang. Di kedai semua saya cari. Kita apa? Sekarang kita boleh cari dia lagi. Kamu pergi cari blok yang ada boy-boy tu. Ya. Saya cari kat blok belakang. Ya. Kunci ada pada kamu kan? Ya. Apa si Kim buat tu? Nora, simpan loceng tu. Syikin. Okey. Syikin, kasih Mami belnya. Eh? Alah, Mami. Syikin tengah main doktor-doktor. Bisinglah, Doktor Syikin. Pening kepala Nenek. Nenek kan nak rest. Hello, bang. Boleh datang jaga mak sekejap tak? Urgent ah. Bapak Amit hilang. Abang jangan lambat sangatlah. Mak seorang ni. Okey, bye. Macam mana kau kok ah? Ha, hari ni keluar kerja? Tak adalah. Kalau ada kelas atau tutorial, aku tak akan buat. Tengah. Kalau weekdays, 2-3 kali. Oh, weekend kau bedal lah. Ada extra time kan? Apalagi. Oh, sebab itulah. Lepas sekolah aja kau hilang. Apapun, kau tak boleh slack eh. Ya, apa ni? Eh, betul apa? Ni kan part-time job. Temporary. Sekolah tu priority. Ya, aku tahu. Takkanlah aku nak tanggung hidup aku dengan ini aku dengan kerja part-time je. Okey. Kalau kita boleh adjust timing, kita adjust. Jadi, tak clash dengan kerja kau. Okey. Thank you. Aku really appreciate it. Yeah, aku nak jumpa madam jap. Madam. Okay. Madam Maria. Hey, hi Daniel. How's Nenek? Nenek okey, alhamdulillah. Ni saya nak clarify something about the brochure that time. Ah, dah tengok? Ya, dah. Is it helpful? Yes, of course. Dah discuss dengan Nenek? Itulah dia, belum. Itu pasal saya nak berbual dengan madam dulu, clarify dulu sebelum discuss dengan Nenek. Boleh? Pasal apa? Baik, tak jatuh. Aduh, kalau tak berbungkus kaki ni lagi. Bang? Abang? Dah kenapa ni? Nanti kalau awak keluar tandas, hati-hati tau ni. Alas kaki ni licin. Awak ni kenapa? Saya keluar masuk tak ada apa-apa. Baguslah kalau tak ada apa-apa. Saya ingatkan aja. Awak yang jatuh? Awaklah yang berhati-hati. Yelah. Ah, nanti kalau awak pergi kedai bawah tu, awak tolong belikan saya alas kaki ni yang non-slip punya. Kenapa saya?
Tanya dulu Adam dengan Mariam tu. Jangan pandai-pandai. Saya tak tahu apa-apa. Merajuklah tu. Apa ni awak? Bila saya ikut cakap saya sendiri, awak cakap siapa? Saya degil. Ikut cakap awak. Awak kata apa? Saya merajuk. Tolonglah. Saya tak tahu mana nak ikut tau. Betul lah. Dah. Saya pergi beli sendiri. Ha. Sebelum ada yang jatuh terlentang kat sini, tak pasal-pasal, biar saya pergi beli. Nanti. Yang ada lah tu. Beri hati. Beri hati? Taklah. Ambil hati pun tidak. Makan hati ada. Tunggu sekejap. Saya ikut. Terima kasih belikan saya ni. Awak tu 2-3 hari ni panjang aja muka. Kenapa? Sakit? Ya. Sakit. Sakit hati. Sakit hati? Kat siapa? Saya? Siapa lagi? Awaklah. Mariam, Adam, semualah. Kenapa semua? Saya tahulah. Saya buat ini, saya buat tu semua salah, semua tak kena. Tapi tak payah lebih-lebih sangatlah. Sindir saya sampai begitu sekali. Sindir awak? Awak lupa kan? Awak lupa tau apa awak cakap Mahdi? Awak cakap, oh, jangan renovate rumah kan? Sebelum masa awak semua keluar kan? Itu bukan sindir. Itu pun awak kecil hati. Kalau awak kecil hati, saya minta maaf. Bukannya kita semua nak kecil-kecilkan awak. Kita cuma gurau aja. Oh, gurau. Gurau. Gurau, orang tersenyum, ketawa. Ini kalau sampai hati sakit, itu bukan gurau namanya, tahu tak? Apa? Umi? Dari mana ni? Saja je kita jalan-jalan. Cari angin. Oh, exercise. Baguslah. Abah belikan alas kaki untuk Umi. Boleh taruh ke toiletlah. Boleh kan? Bolehlah. Kenapa pula tak? Kenapa? Umi cakap kalau Abah nak cakap apa-apa ke, nak buat apa-apa ke, kena tanya puan dan tuan rumah. Apalah Abah ni? Tengok. Kali ni, lawa kan? Abah, Umi nak ikut kita sekali pergi kedai kopi sekejap. Bolehlah. Bapak pakai kain pelikat dan baju biru. Baju macam mana? Kemeja ke? Kemeja tee ke? T-shirt dan lengan pendek. Bi, selalunya bapak kalau turun bawah, dia bawa kunci letterbox je ataupun dengan dompet dia? Biasanya kalau bapak turun ambil surat, dia bawa kunci aja, enggak bawa benda-benda yang lain. Tuh. Kalau dia bawa dompet dia, at least kat dalam tu ada IC, okey sikit. Saya letak dekat Facebook dengan IG ni. Netizens ni kalau bab emergency macam gini memang cepat dia orang turun viral kan. Tengok ni. Boleh tak upload? Oh, boleh boleh macam ni boleh. Boleh. Okey. Okey dah. Kita cari lagi lah. Sikit je mak makan. Ini kan lauk favorite mak, ikan kurau. Tak lapar. Tak lapar ke? Tak sedap. Tak lapar. Sia-sia je jadi tukang masak. Mak sendiri tak selera nak makan. Mak bukan bila kau masak tak sedap, kau masak sedap. Tapi tak sama macam Liza masak. Ni resepi Liza lah ni. Mungkin air tangan Liza lain lah kan? Mak bilang tak lapar. Kau yang bilang tak sedap. Kau makanlah. So, how are you going home? By cab. You?
Me too. So, do you want to go home straight or makan first? I... Sorry, 1 minute. Angkatlah. Abang? Ayah hilang? Has baru je touchdown ni. Okey, okey. Has balik sekarang. Ya, tunggu. Sekejap. Something wrong? No. Yes. No. I mean, yes. Ayah I hilang. Hilang? I'll come with you. No, no, it's okay, it's okay. I can manage by myself. It's all right. I'll help you search for him in your neighborhood. For a missing person with dementia, every second counts. I'll book a cab. Okay. Macam mana boleh sampai sini ya? Ayah nak balik. Ayah jalan, jalan, jalan. Tak sampai-sampai pun. Dah, kita balik sekarang ya? Thank you so much for your help. No worries. Syukur dia selamat. Terima kasih banyak-banyak. Sama-sama. Saya jalan dulu ya. Pakcik, come. Mari balik. Kita naik taksi. Let's go. Dua, tiga. Ya, ya. Ya, ayah pergi mana? Habis surat. Lama kita orang pusing cari ayah. Ayah, hari itu tak kita semua risaulah, ayah. Dalam, mari naik. Has, ajak kawannya naik sekali. It's okay. I should be going home now. No, don't you want to stay for a cup of drink? Tak apa. Lain kali saja. Glad Pakcik is safe right now. It's okay then. Then I shall not hold you back. Thank you so much for your help. Hey, no worries. Has, siapa tu? Kawan kerja. Baik eh hati dia. Tolong carikan ayah. Kawan kerja je? Kawan kerja je. Abang dengan Umi dah tidur? Dah lah agaknya. Diorang kan manalah tahu mata. Ya. Yeah. Cakap pasal Abang dengan Umi kan? Yalah, I thought lepas diorang pergi dating, semua jadi baik. Agaknya tu bukan masalahnya. Nak tak kalau kita try something else? Kalau pasal dia bosan sebab tak ada benda nak buat, kita carikan dia benda untuk buat. Okey, apa kata kita berikan dia TV lagi satu? Tu kan dah ada TV. No, kita beri lagi satu. Jadi dia tak payah take turn dengan Umi. Tak naklah. Saya takut nanti Ana dengan Ani pula yang asyik menghadap TV 24 jam. Diorang tu dah lah asyik distracted dengan handphone aja. Okey, kalau TV tak nak, apa lagi yang Abah minat? Selain bola. Yalah. Aquarium. Abah dulu dekat rumah lama dia kan, dia ada aquarium besar tau. Ani Abah pula, kalau dah duduk depan aquarium, mengalahkan orang menghadap TV. Okey. Apa kata kita belikan dia fish tank yang kecil-kecil. Dan besok ke apa, saya bawa dia pergi kedai. Suruhlah dia pilih 4-5 ekor ikan ke apa ke. Boleh? Kita shopping fish tank. Mak,
Susu? Ini susu special punya. Kau punya special semua tak rasa. Alah, minumlah sikit. Mak kau tak nak makan, mak nak kena minum susu. Kau tidak, nanti mak tak ada tenaga. Tu yang buat sakit tu. Memang tak sihat pun. Sebab mak dah sakit lah, mak nak kena tambah suplemen ni semua. Dengan makanan-makanan yang sihat. Minum sikit. Tak boleh telan, nak muntah. Sikitnya, seteguk je. Cukuplah, Man. Okey, Nek. Ni nak kena cucuk tiap-tiap hari tau. Kena cucuk sendiri? Yalah. Kan Nek punya badan dah tak keluarkan insulin sendiri. Jadi kena cucuk. Ngerinya. Tak naklah. Mana boleh tak nak? Tak sakit ke? Sakit dia macam semua gigit. Pandailah kau. Betul lah. Abi angkat doktor tu, yang nurse cucukkan tu. Mana sakit? Dia tu nurse, hari-hari buat. Mestilah tak rasa. Nek, sekarang ni Nenek dah nak kena buat sendiri dekat rumah. Tapi kalau Nenek tak nak, Nenek takut, tak apa. Nenek boleh tolong. Sebelum Nenek pergi sekolah, Nenek cucukkan. Tak payah. Nenek boleh buat sendiri. Betul? Kena buat tau. Kalau Nenek tak buat, tak apa. Nenek minta jarum yang lagi besar. Yalah tu. Kau ni ada-ada je. Mak? Liza. Mak, apa khabar, Mak? Baik, macam ginilah. Kau dah baik? Dah kuranglah sikit. Kalau belum baik betul, baik rehat dulu. Nanti lagi lambat baik. Yalah. Ni, Mak, ubat semua makan tak? Makanlah. Abang kata Mak makan sikit saja. Ni dia mengadulah tu. Taklah. Tekak Mak ni macam tak boleh telan gitu. Tak ada selera makan. Yang dia masakkan Liza ke? Tak adalah. Masakan kau ke, masakan Nudin ke, masakan kedai ke. Memang tekak ni yang tak sedap. Ingat yang dia masakkan Liza. Liza ada bawa bubur ayam ni. Liza bawa balik je lah. Buruk siku. Dah bawa tu tinggalkanlah. Nak bawa balik pula. Yelah. Ni, perut Mak ni macam keras. Keras macam mana, Mak? Agaknya masuk angin. Itulah, Mak tak nak makan. Masuk anginlah tu. Ni, nak Liza pindahkan bubur ni dalam mangkuk. Mak makan, Yelah. Liza, kalau kau datang lain kali, bawalah cucu kau. Mak nak tengok cicit Mak. Dia tak nak tengok ke moyang dia? Bukan senang tahu orang sekarang nak dapat jumpa moyang lagi. Ni moyang masih ada. Baik datang cepat tengok. Nantilah. Lain kali, Mak. Dulu, Atok buat akuarium kat rumah tu. Tok pelihara ikan apa tu? Dulu. Ikan masin. Habis, Abah tak nak pelihara ikan masin ke? Tak usahlah. Banyak kerja. Abah tak sanggup lah. Alah, bolehlah, Tok. Barulah kita boleh feeling-feeling under the sea. Alah, ikan tawar. Kalau kita hias-hias pun cantik, Tok. Gini aja, Ani, Ana tolong Atok, kita buat cantik-cantik. Ajam, okey? Tok, ikan tu cantiklah. Ani nak boleh tak? Ani punya. Cantik ah. Boleh. Ana pun nak. Okey, macam ni. You pilih apa you nak. Okey? Abah, kalau Abah nak pilih perkakas pun pilih je lah. Hari ni ada belanja. Boleh. Ya. Ni kunci letterbox ni, ambil gantung dengan kad ni Jadi kalau ayah nak turun bawah, ayah ambil ni gantung kat leher. Jadi tak hilang. Ni lagi satu. Kalau ayah jalan kat bawah, tak ingat jalan nak balik, ayah jumpa je lah orang-orang kat bawah tu, tunjuk kad ni. Nanti diorang call mate ataupun Has. Bi, tiap kali bapa nak keluar, kamu temankan je lah, Bi. Risau saya. Ya, ma'am. Okey, ni nanti pergi gantung. Tunggu sekejap. Lili? Tada!
lah seronoknya. Dari tadi tengok ikan ni. Seronok, Nak Umi. Yang tu Ani punya. Yang kat belakang tu Ana punya. Ni dah kasi makan tak belum? Eh, dah, dah. Dah bagi, dah bagi. Eh, awak jangan kasi makan lagi. Nanti air ni naik keruk. Please. Nanti ikannya gemuk, Nek. Ni, ni, ni. Macam gitulah Bik. Tak kali dia lalu kan, dia tengok ikan. Nanti dia satu kali kasi makan. Mana ada? Mana pandai aja awak ni kan? Ni. Ni. Ini oksigen pump. Jangan matikan. Ingat tak? Waktu kita pergi rombongan kat Melaka. Patut suruh nenek ni tutup suis lampu tu bila nak keluar. Dengan oksigen punya pump sekali dia matikan. Habis tu macam mana? Habis tu balik Melaka terapung-terapung ikan. Semua mati. Alah, kesiannya. Itulah. Nek Umi lupa. Tok Abah dah tunggu luar gate. Nek Umi kelang kabut, matikan semua karen. Hasana, how's your father? Oh, he's okay now. It's just that we have to be more vigilant lah. Takut dia hilang lagi kan? You tahu tak pasal Dementia Friends app? No, never heard of it before. Kenapa? I downloaded and looked through it. Bagus tau. You get easy access to information and resources on dementia and caregiving. Well, that's good. Kalau if you sign up, you automatically become part of the community lookup when a lost person with dementia is reported. In that way, if your father hilang lagi, we'll be able to locate him with this app. Oh, I see. Macam tadi, my brother baru applykan my father ni, safe return card. Ah, oh yeah. That's good too. Really? Yeah. Kakak dah okey? Dah sihat ni? Eh, dah sihat ni. Dah okey. Tengok. Kan? Dah okey ke nak jaga mak balik? Dah okey lah. Alhamdulillah. Lega semua. Mak tu banyak sangat rewel. Bila kau tak ada. Ni harap bila kau dah jaga dia balik, dia okey lah. Kan? Kejap-kejap. Mak Rita jaga nenek balik. Mak kan baru baik sakit, Mak. Mak sendiri yang kata mak dah sihat. Mak yang kata mak nak jaga nenek balik. Yelah, mak kena kena 3-1. Mestilah mak main angguk je kan? Mestilah mak cakap mak dah sihat. Eh, Cik Din, Cik Mak dan Cik Nora takkanlah tak boleh fikir sendiri. Eh, Rita, kenapa tiba-tiba macam gini? Seminggu mak sakit, boleh pula diorang ganti-ganti jaga nenek. Tak ada masalah pun, Mak. Ni pantang tengok mak baik sikit. Rita. Okey, Rita minta maaf. Tapi Rita tak bolehlah. Tengok Mak Rita ni, diorang pakai macam maid. Kalau nak pergi pakai maid, pergi employ maid. Mak Rita ni bukan maid. Rita, kenapa macam gini? Balik dulu, Nek. Tu diam semua. Mak, kalau kita ambil pembantu untuk Mak, Mak setuju tak? Tak payah susah-susah cari orang luar untuk jaga Mak. Mak ni masih boleh jaga diri Mak sendiri. Tak payah hiraukan Mak. Urusan nenek, biar Mak dengan adik-beradik Mak yang handle. Kau tak payah masuk campur. Rita bukan masuk campur urusan penjagaan nenek, Mak. Rita masuk campur urusan Mak. Diorang boleh Mak macam tu. Manalah Rita boleh duduk diam, Mak? Boleh apanya? Mak nak jaga nenek sebab dia tu Mak punya Mak. Dan memang tanggungjawab Mak. Panjang mana umur nenek tu tak ada siapa yang tahu tau. Itu Rita tahu, Mak. Tapi bukan tanggungjawab Mak seorang, kan? Alah. Tapi lagipun Mak kat sana, kat sini sama juga. Kau buat Mak macam maid. Manalah sangat Mak dapat main dengan cucu Mak? Bila nak dokong, jangkit. Bila nak cium, sakit. Banyak sangat pantang larang. Kalahkan orang dulu. Apa saja yang kau suruh Mak buat? Cuci, kemas, buat susu, buang pampers, buang tai. Kan dah buat Mak macam maid tu? Thank you.
Ayah, belum tidur lagi? Udah 2-3 malam gini aja, Mem. Golek sana bangun, golek sini bangun. Kadang duduk, kadang baring, kadang mau duduk di luar. Panas tak? Tapi saya bukakan kipas sama juga. Ke ada kasih makanan apa-apa ke, minuman apa-apa ke yang buat dia susah tidur? Oh, kopi lah agaknya. Mintanya kopi aja. Air putih enggak mau. Ayah, ayah nak apa-apa? Ayah tak boleh tidur. Ayah nak tengok TV. Cerita apa? Cerita apa-apa lah. Tak naklah. Dah pukul berapa? Dah pukul satu dah, ya. Kita semua nak tidur dah ni. Ah, tidurlah. Asyik matikan lampu, eh? Eh, jangan. Lampu tu biarkan. Tidur tau. Nanti saya bawa bapa ke doktor untuk appointmentnya. Nanti tanya sekali ya sama doktor, kenapa bapa macam gini sekarang? Tanyakan Bi, eh. Tadi siang kaki dia terlanggar bucu meja. Malam terus macam gini. Ada beberapa perkara yang boleh buat bentan. Dalam masa berbantang ni, badan awak belum kuat lagi. Jangan angkat barang berat-berat. Nak kena jaga pantang, jaga makan. Awak ni lemah lagi. Nak kena banyak rehat. Baiklah. Akak balik dulu. Liza, kau tengok-tengokkan dia. Jangan kasih dia bangun jalan sana, jalan sini. Yalah. Kalau makin teruk, terus pergi jumpa doktor tau. Takut ada jangkitan kuman yang lain. Terima kasih, Kak. Jaga diri baik-baik tu. Balik dulu. Terima kasih, ya. Boleh. InsyaAllah. Dengar apa kakak urut tu dia cakap tadi. Mak tak peduli. Biar mak yang jaga bibi. Kalau kau tak nak dengar, mak ikat kat katil ni. Mak, kita nak minta maaf sebab kita buat mak rasa macam pembantu. Kita tak bermaksud nak buat mak rasa tu. Yelah, mak tahu. Dah, tak mau fikir pasal tu. Ni sekarang ni kau patut rehat. Dah. Nak buat apa tu? Biar mak yang tengok dia. Rehat. Tengok lobster ni. Cute kan? Cute. Kakak dapat dari mana? Kawan kakak yang kasih. Dia ada banyak. Kakak minta dua lah. Cepatlah. Terus kat dalam. Jangan bising-bising. Nanti Tok Abah bangun. Kau tak surprise. Yelah. Hah?
Habislah. Mati lagi semua. Siapa yang matikan suis ni? Awak yang matikan kan? Hah? Saya kan dah bilang awak, jangan pegang suis ni. Awak dengar tak cakap saya? Dengar tak? Ada? Abah, Umi, kenapa ni? Ikan tu mati. Macam mana boleh mati? Umi pun tak tahu. Oh, tak tahu. Dah mati semua, benar tak tahu. Itulah awak. Saya kan dah cakap, jangan matikan suis ni. Matikan suis ni, pam! Oksigen ni mati. Bila pam oksigen ni mati, ikan semua mati. Abah, tapi pam tu masih hidup, Abah. Ya. Yeah. Kau bela? Mentang-mentang umi kau, buat sikit kau bela. Apa? Buat salah sikit kau ada bela? Ada. Dari dulu tau, ayah dah give up daging kuih dia. Pasal dia lah. Tak kali abang beli ikan, dia yang kasi mati. Engkau eh, memang tak minta orang senang sikit tau. Kau tunggu eh, kalau aku mati, terapung macam ikan ni, baru hati kau senang. Ha? Abah. Lobster ni makan ikan lah. Siapa yang letak lobster ni dalam akuarium? Ana dengan Ani yang letak. Kita nak surprisekan Tok Abah. Dahlah Umi. Sabar eh. Eh. Pakai piring besar tu buat apa? Buat masak lah. Dua orang je nak pakai piring besar? Memanglah kalau dua orang memang tak payah. Ini untuk orang order. Order? Tak perlulah ni ambil orang punya order ni semua. Sikit-sikitlah. Kalau tak macam mana? Ha, duit makan, duit sekolah. Nek, duduk sekejap, Nek. Ha, ni. Duit apa tu? Ni duit kerja part-time Daniel. Daniel simpan. Jadi kalau Nenek nak perlukan, Nenek bilang. Nenek keluarkan, lepas tu Daniel bagi Nenek. Okey? Nenek tak risaulah. Tu periuk besar tu, Nenek boleh simpan balik. Okey? Part-time juga. Ha, jangan jejas sekolah tau. Ya, yeah. Nenek jangan risau, okey? Eh, buat delivery tu senang tak? Nenek boleh apply. Okey. Nenek jangan ngada-ngada eh. Nenek duduk rumah, rehat. Kerja tu semua, biar dia yang buat. Nenek jaga Nenek. Okey? Nenek, Nenek pergi sekolah dulu. Yalah. Okey, jalan baik-baik tau, kan? Okey. Bisa-bisa lagi tak? Masih mak, sikit-sikit ya. Ni, bila mak start jaga Nenek balik? Eh, kalau mak jaga Nenek, siapa nak jaga Rita dengan baby? Sorry mak. Dahlah. Bukan kita minta sakit. Dia datang. Kita rawatlah. Rasa cepat baik, dah syukur. Anima nak pergi rumah Nenek tau. Jumpa adik-beradik mak yang lain. Mak pun nak singgah pergi kedai beli barang. Kita jam pergi mana eh? Duduk rumah aje. Yalah. Mak pergi dulu eh. Baik-baik, duduk rumah. Yalah. Budak-budak sekarang tak suka tau minum benda-benda gini. Pahit kata diorang. Padahal banyak khasiatnya ni. Awak masih minum lagi ke? Dah tak. Awak ingat tak dulu masa saya rekomen kat awak? Ingat. Masa tu baru start kerja. Cikgu Mariam. Ya. Ini kelas awak punya? Eh. Haalah. Mana awak jumpa ni?
dekat koridor tepi vending machine. Eh, saya tak perasan Teh Cici. Terima kasih eh. Dan sama. Saya jalan dulu ya. Oh. Eh. Eh, awak okey tak? Duduk dulu, duduk dulu. Okey tak? Tak tahu, melayang sikit. Saya rasa badan saya tak sedap badan lah. Awak nak kena rehat kalau rasa penat ke apa tau. Kesihatan nak kena jaga. Nanti, tunggu sekejap. Nah, awak minum ni. Ini bagus untuk badan yang letih. Cubalah. Ayolah, habis lepas tu awak rekomend kita macam-macam herba. Jus pekaga lah, jus ulam raja lah. Alah, kemarutlah katakan. Semua nak try buat sendiri. Tapi sekarang dah sibuk makin kurang. Samalah. Lepas tu terus tak minum langsung. Ni dah terlanjur dekat sini. Kita nak stock up lah untuk sendiri punya. Eh, kita pun naklah. Bila minum ni badan ringan sikit. Mari. Kita mulakan kembali misi awet muda. Tak gitu Nek Muda. Okey, awak boleh mana eh? Tak. Abah tak keluar bilik satu hari. Keluar sekejap, makan, lepas tu masuk bilik balik. Itulah. Dah macam-macam kan kita buat. Kadang-kadang kan, saya rasa macam silap saya lah ajak diorang tinggal sini. Eh, tak baiklah cakap macam tu. Yalah. You fikir, kalau ni semua berterusan, kita yang akan penat mentally tau. Sebab asyik nak kena fikirkan pasal diorang aja. Dah, sabar okey. Lagipun, Umi kan dah start pakai tongkat sikit-sikit. Actually kan, kalau diorang nak, sekarang pun diorang dah boleh balik rumah sendiri tau. Okey. You cakapkan dengan Abah boleh? Eh, I pula. You lah bagi tahu. No, no, bukan apa. Okey, you tengok eh. You dengan Abah dengan Umi, kira family apa? Hey, you pun family kan? Alah, you cakapkanlah. I baru aja kena marah dengan Abah. Nanti Abah ingat, I merajuk I kecil hati terus nak halau diorang balik. Okey, senang macam ni. You tak nak bilang, okey sudah. I rasa biar diorang tinggal sini aje. Settle. Bah, good night. Good night. Hoi. Dah, tidurlah. Habis Rita pula lah yang sakit. Abi takkan nak tinggalkan dia seorang-seorang dengan Bibi. Kesian. Sorilah. Tak payah sorilah, Kak. Benda dah nak terjadi pun. Abi sekarang ni macam mana? Nora dah kena balik kerja. Tak bolehlah ambil lift lama-lama. Kalau malam, Man bolehlah teman Mak. Lepas balik sekolah, uruskan Zeti dengan Bibi, Man datang. Tapi siang, Man tak boleh. Okeylah, kalau macam tu, buat sementara waktu ni, biar aku jaga Mak siang hari, kau jaga Mak malam lah. Tapi ini temporary je tau. Sebab in the long run, kita tetap kena cari maid. Mak? Mak, kita pakai maid eh. Mak tak sukalah. Suka tak suka, Mak paksa ikut je lah. Benda buat macam mana? Dah. Besok aku settle pasal mate tu. Lain kali, hati-hati. You ni jangan marah lah. I tak marah.
nasihat. Mana baby? Dia lagi buat apa tu? Ni, tengah baring. Baru je minum susu. Hai baby. Rindulah. Makin tembam dia. Hei, rindu baby je ke? Of course, rindu mami dia juga. Okey, okey. I'll catch up again. I nak kena kerja sekarang. Yelah, yelah. Ya. Yeah. Bye. This is what we call sundowning syndrome atau sindrom matahari terbenam. Disebabkan lanjut usia, kemampuan otak dan body clock kita kadang-kadang terganggu. Itulah, kadang-kadang saya tengok bila malam, dia sikit pun tak terasa ngantuk. Sebab biasanya, saat matahari terbenam, pesakit akan mula rasa gelisah, kesal, bingung, curiga terhadap sesuatu. Ada yang kadang-kadang pekik-pekik dan berhalusinasi. Dok, macam mana kita boleh bantu? Paling penting, awak kena cuba tenangkan perasaan dia. Dekati dia. Tanya apa yang dia perlukan. Ingatkan dia hari dan malam dan masa untuk berehat. Yakinkan dia semuanya baik-baik saja. Tak ada apa-apa yang perlu dirisaukan. Kalau dapat, teman dia. Jangan biarkan dia sendirian. Dok, dia punya food intake macam mana pula? Kurangkan kafein dan gula sebelah petang dan malam. Makan malam, awalkan sedikit. Kalau boleh, kurangkan tidur siang. Saya akan berikan dia ubat juga. Kita monitor and see if it works well with him. Okey, mak tunggu sekejap. Biar Adin call Norman sekejap. Hello, bang. Misal. Tak ada mak cakap mak susah nak bernafas tu. Kau pergi check lah sekarang. Hah? Susah nak bernafas? Okey, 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 okey. Mak? Kenapa ni? Mak susah nafas. Susah nak bernafas. Ya, nanti beranjat ni. Abang call ada apa lah. Kenapa mak belum tidur lagi ni? Susah nak bernafas, Man. Macam mana nak tidur? Ini mak esokkan badan sikit, mak batas. Mak taruh 2-3 bantal ni. Macam gini. Ini tinggi sikit. Man, mak nak duduklah. Baru sekejap. Kalau mak susah nak nafas, mak nak kena duduk macam tu. Jadi lega sikit. Tak selesa. Doktor ada kasih apa-apa ubat tak kalau mak macam ni? Ni baru first time mak rasa macam gini, Norman. Susah nak bernafas ni. Mak nak minyak angin? Dah sapu. Mak minyak gosok? Dah gosok tapi tak lega juga. Habis mak nak apa? Ha? Nak pergi hospital? Tak nak. Habis tu mak nak man buat apa? Ha? Susahlah mak ni. Mak tidur je lah. Dah pukul berapa ni? Esok mana kerja pagi tu, mak. Dahlah, tidurlah. Terima kasih telah menjadi bahan.
Ku coba lanjutkan kisah.